Aiman. Saya. Boleh bagi email tak? Dia tak boleh bagi lah WhatsApp. Bagi email kejap. Uh, um, doktor, uh, everything clear ke? Ada masalah apa-apa uh, lagi? Dia punya presentationnya saya Aha. perlukan bantuan daripada pihak you all untuk uh, tolong saya dari segi dia punya powerpoint dia tu. Ah uh, move slide je lah kan? Sebab uh, slide saja. Saya okay. bagi slide ni yang yang Aiman bagi email ni um, presentation for Dr. Hana. Okay. Sekejap so, yeah. ni your entire screen ah uh, uh, puan puan cuba buat ah uh, share your uh, window a window a window whatsoever ah uh, doktor pilih ni doktor pilih yang slide doktor Uh, Aiman. Ya, Doktor. Uh, saya keluar dulu. Uh, saya cuba tukar pakai laptop. Okey, boleh, Doktor. Saya uh, ada... Saya keluar kejap, eh. Terima kasih telah menonton! Thank you. Thank you. Uh, maaf ya sebab saya punya ada masalah teknikal sekejap. Minta Aiman tolong a uh, check kejap. Ah uh -uh, ada doktor saya tengah download sekejap nanti saya bagi kepada nilah kepada yang bertugaslah okay. untuk ni. Okey. Ah uh ah -uh, okey okey thanks thanks thanks. Hai Kak, Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ada masalah teknikal sikit lah. <laughs> oh, okey. Tak apa, Kak. Ya, apa khabar? Sehat, Alhamdulillah. Kat mana tu? Kat office. Alhamdulillah. Clear, clear ya? Yeah. Clear, so, clear. Okay, clear. Kat overseas ya? Ah, hmm. <laughs> overseas kan? <agak. laughs> Dah ada masalah teknikal sikit lah. Suddenly tiba-tiba eh. Oh okay Kak. Tak apalah kita solve jenis sekejap. So kita punya ah uh -uh, Kita punya peserta hari ni uh, semua student UITM ke macam mana ni? Ah uh, Kita open semua. Uh, actually kita pun masukkan dalam semua Group YDP, YDP College Kediaman seluruh Malaysia. Ah, uh, Tapi majoritinya. dia but it's hmm. majoriti UITM lah kan? Betul, betul Kak nah. Ha. Ha. Tapi suara Kak Ana clear eh? Clear? Boleh dengar? Okay. Okay. Kita tunggulah yang lain. Kita santai-santai je hari ni ya. Eh? wala doktor sebab di, di dekat dekat kamu dekat kolej ke? Ah, ah dekat kolej a uh, Kanang. Okey okey. Tak. tak boleh keluar sangat Kena jaga anak-anak kat kolej. Ya, yeah, kenalah. Uh, uh, Memang uh, macam tu lah. Tapi kita hari ni santai-santai ya? Ah, uh, santai aja. Uh. Santai je. Ah, uh, ah. Uh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Ah, uh, kita boleh, boleh mulalah. Alright. Alright. Okay, uh, semua dah sedia ke? Dah. Dah. Da. Baik, uh, sebelum kita bermula, mohon perhatian kepada para hadirin. Uh, selamat datang diucapkan kepada semua dalam Renotech webinar series Masmed Innovation versus Entrepreneurship. Hadirin diminta untuk memastikan mikrofon anda di dalam keadaan mood senyap bagi melancarkan program pada mal pada uh, waktu ini. Majlis akan dimulakan tidak lama lagi. Kerjasama para hadirin amat kami hargai. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati teknologis Dr. Rohana binti Zur, pengarah pusat latihan penyelidikan dan pengajian keusahawanan Masmed yang berusaha Encik Sumadian Shah bin Silah selaku pengetua kolej perindu UITM Shah Alam Teknologis Dr. Noor Hanisah Mohd Hashim selaku ketua inovasi kreativiti Institut Kualiti dan Pembangunan Ilmu UITM Seterusnya, Profesor Madya Dr. Badrul bin Isa, Pensyarah Kanan Fakulti Pendidikan Saudara Nur Aiman Suhaidi bin Nurizam sebagai yang dipertua jawatan kuasa perwakilan kolej Kolej Perindu UITM Shah Alam Seterusnya, Saudara Muhammad Aiman Amin bin Muhammad Suhaimi selaku pengarah program Renotech Webinar Series Jurim let's compile our project. Seterusnya, salam aluan diucapkan kepada staf-staf Resident College, staf pengurusan College Perindu, jawatan kuasa perwakilan College Perindu yang lain serta majlis bertindak College Perindu serta hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan berkat limpah kurnianya dapat kita berkumpul pada pada waktu ini yang sangat berbahagia ini di Renotech webinar series must Med Innovation versus Entrepreneurship. Para hadirin yang dihormati sekalian, Renotech webinar series merupakan sebuah program anjuran jawatan kuasa perwakilan Kolej Perindu bagi memberi pendedahan tentang usahawan dan inovatif supaya dapat melahirkan mahasiswa yang produktif serta mampu berdaya saing dan menjadi tunjang penyumbang negara yang holistik. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, bagi memakmurkan lagi program kita pada petang ini dijemput saudara Muhammad Firdaus Amir untuk memimpin bacaan doa majlis mempersilakan الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنك خلاك العظيم إنك سميع العليم إنك غفور رحيم إنك رب العرش العظيم Ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan Engkau segala kebajikan. Kepada Engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya Karim ya Rahim, limpahkanlah rahmat dan rahimmu ke atas ini. Kinotek Mulina Siris yang diadakan pada hari ini. Berkatilah majlis ini dari awal hingga akhirnya. Ya Jalal wal Ikram kami juga memohon perlindungan daripada dari segala perkara yang boleh mencacatkan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepada-Mu pada menuju kami serah segala urusan kami Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika wa anabna wa inna al maseer Rabbana atina fil dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adaban nar Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in Alhamdulillahirobbilalamin. Amin, Amin, Ya Rabbal Alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Saudara Muhammad Firdaus Amir atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dimuliakan sebelum tirai ceramah kita dibuka sebelum kursus bermula suka saya membacakan biodata penceramah kita pada hari ini Pak kata pepatah tak kenal maka tak cinta Teknologis Dr. Rohana binti Zor merupakan pengarah pusat latihan penyelidikan dan pengajian keusahawanan Masmed. Selain itu, beliau juga memegang beberapa jawatan di dalam UiTM pada masa kini. Antaranya pemangku penolong naik chancellor Masmed UiTM. Selain itu, beliau adalah ketua jabatan pengajian di Masmed. Seterusnya, beliau juga merupakan koordinator inovasi di fakulti seni lukis dan seni reka FSSR UiTM Shah Alam Berangkap pensyarah di fakulti seni lukis dan seni seni reka FSSR UiTM ingin saya ingatkan kepada penonton untuk kongsikan dan hebahkan program ini kepada orang ramai kerana sesi webinar ini menyediakan sijil penyertaan kepada setiap peserta dan e-merit kepada warga kolej berindu. Anda boleh kongsikan dan hebahkan program ini menggunakan pautan yang diberikan di ruang komen chat di medium Google Meet. Pada petang ini. tetan akan diberikan sebentar lagi. Baik, tanpa membuang masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Rohana binti Zur untuk menyampaikan ucapan beliau. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan Assalamualaikum. Uh, dengar tak? Dengar uh, tak? Okay, okay. So, thank you so much. Terima kasih kepada inci um, uh, pengurusi majlis, uh, moderator kita pada hari ini. Uh, terima kasih kepada uh, semua jawatan kuasa, uh, kolej perindu, uh, Exco ke usahawanan. Yang berjaya um, membuat um, webinar ni, program uh, keusahawanan ni, so kita ada beberapa siri kan uh, webinar yang sedang berlangsung, betul tak? Uh, so uh, today uh, petang ni yang yang hari yang mendung ni, uh, <laughs> semua pun macam macam tengah relax, and santai-santai, so kita bersantai hari ni. Kalau cakap serius-serius pun nanti um, bosan pula. Kan nak ketidur pula. Betul tak? Betul tak, Adi? Kan? Okay. So, before that. Betul, kakak. Uh, tak. Ha, betul, betul, betul. Dan kan, uh, daripada students uh, ada 93 tu, uh, makin lama makin turun. Semua mengantuk je. Kan? Dah petang-petang ni kan? So, saya diberi um, uh, tajuk. Uh, innovation and Entrepreneurship Okay, so before that uh, Mungkin saya nak cerita sikit little bit about MASMED uh, Since uh, saya rasa semua orang tahu uh, MASMED tu apa Tapi saya cerita sikit lah about latar belakang MASMED eh. Since saya datang daripada MASMED Jadi MASMED ni, dia punya singkatan nama dia adalah uh, Malaysian Academy of SME Uh, and entrepreneurship development, we call it MASMED kalau dalam bahasanya, in bahasa Akademi Pembangunan PKS dan Keusahawanan Malaysia. Okay, bangunan ni uh, kalau you all perasan daripada uh, uh, dia boleh nampak ya, eh, dia betul-betul belakang uh, hotel UITM. yeah. Ah uh, so kalau siapa-siapa nak tahu eh, uh, where is the building Masmet ah uh, then itulah location dia. Kalau kata datang daripada section 2, pintu main gate tu kalau you naik bukit before roundabout dekat Kolej Roger, you will see Masmet building dekat you punya left side. Okay So Masmet ni ah uh, since back kalau kata kita dia punya history dia uh, start far from 1975. 1975 eh. Okey, dia start dengan creation sebagai uh, Medac. Masa tu Medac dipanggil Malaysian Entrepreneurship Development Center lah. Uh, so, um, di-launch uh, oleh, kalau tak silap saya, daripada uh, Perdana Menteri kita lah. Uh, masa tu uh, ada pelbagai-pelbagai projek yang telah dibuat. Uh, sepanjang uh, program uh, keusahanan UITM ni uh, yang dijalankan oleh MASMED lah. So, uh, saya boleh cakap uh, MASMED ni uh, can consider dia ada banyak, dia ada banyak uh, uh, projects ataupun uh, facility yang kita boleh facilitate untuk keusahanan uh, UITM. As we, as saya boleh bagilah kalau kata dari segi advice, we can advise student, Uh, ataupun any individual kalau kata nak develop Dia punya dia entrepreneur skill Identify opportunity, innovations And how to develop uh, Some sort of the business model or whatever uh, To cater to the sustainable Atau profitable punya business uh, Kita boleh be, uh, as a one of the agency untuk advice Dari segi finance pula uh, Kita ada provide juga finance to uh, Finance kepada student To help them to accelerate eh Uh, entrepreneur plan tu realiti kita ada tabung. Ya yeah, kalau jika sekiranya ada pelajar yang uh, ingin memohon uh, tabung keusahawanan kita ada sediakan tabung tersebut. Boleh datang ke Masmed untuk uh, lebih lanjut. Uh, selain daripada finance kita pun support uh, in terms of the coaching and the guidance macam mana um, student ni atau uh, lebih kepada entrepreneur punya mindset Uh, macam mana kita nak Kita nak cater to the potential financial Atau partner yang boleh uh, Help atau support kita punya Student punya entrepreneur skill Dari segi train pun kita buat juga uh, Kita buat juga both Which is student dan professional uh, As well as educator juga Kita both, kita buat And also kita pun ada juga research uh, Departments which is uh, Kita punya research department uh, Memang expand to the bodies Of the uh, entrepreneurship lah Okay, dan kita ada banyak collaborations uh, agency-agency uh, luar, termasuk uh, KPT, Magde, uh, Magic, and so on. Yeah. Kita ada banyak untuk kita stay relevant lah uh, dalam industri keusahawanan ni. So our strategy untuk Masmed ni, uh, kalau you all boleh tengok dalam website ya, yeah, kalau strateginya adalah developing student skill and interest in a conductive entrepreneurship ecosystem. Uh, through the business zoning, startup program, business incubator and, and attachment opportunity in successful for SME to support student own business. Value kita adalah excellent energy and integrity. So saya boleh katakan which is kita di MASMED ni adalah uh, membantu pelajarlah uh, dalam uh, dari segi mana-mana punya aktiviti keusuhanan uh, selain daripada itu jika ada pelajar yang uh, kita ada subjek ENT 600 dan juga 300 yang memang menjurus kepada aktiviti keusahanan. So segala aktiviti keusahanan uh, di UiTM di satu Malaysia kita sering membantu untuk mengu menguatkan KPI KPI yang kita sedang uh, lihatlah kalau kata KPI uh, Masmed um, bersamaan juga dengan KPI um KPT ya. sama dengan KPI KPT. Jadi kalau tengok dia punya mindset dia ya. Saya tengok sini uh, overview, story, vision ya. Dia punya vision and mission ya. You all boleh tengok dekat dalam website. Kita ada banyak program. Vision dia se seiring dengan vision UITM ya. Which is kita world eminent uh, entrepreneurship academy. Kita punya mission transforming life through entrepreneurship. So kita punya KPI ya, kita punya KPI kita nak 100% numbers of first degree and full-time diploma student involved in entrepreneur expose uh, either in curriculum uh, or culture lah. Kita nak 15% daripada student entrepreneurship uh, register dengan SSM ataupun University Entrepreneur Centre. Kita nak 5% numbers of graduate involved in entrepreneurship which is apa yang you all buat sekarang ni. Uh, Kolis Perindu untuk esko uh, keusahanan Is it good? And also the numbers of lecturer attending competency training Itu KPI kita lah So saya rasa um, clear eh Tentang masmet ni uh, Jadi kalau anything Kalau any students yang nak uh, tahu Ataupun nak get involved with the business and so on You guys can come to our office yang saya maklumkan tadi, hanya buildingnya di belakang uh, hotel UITM untuk lebih clear. Okay, so we can go through. Uh, Aiman, next slide. Okay, so saya uh, tukar sikit little bit um, tadi um, information. Saya sebenarnya uh, adalah Director of Entrepreneurship Training Research and uh, Study Center. Uh, saya tidak memegang uh, portfolio ketua jabatan pengajian. Uh, dulu saya memegang portfolio ketua jabatan pengajian ya. So saya adalah uh, daripada fakulti art and design, yeah. Um, then uh, saya art and design saya dari department fashion. Okay. So uh, saya bekerja uh, dalam industri almost like uh, more than 10 years dalam industri retailing. So then baru selepas tu saya join UITM. Okay, so you guys can call me uh, Dr. Hana. Okay, Dr. Hana. Yeah. Uh, next. Okay, so since kita cakap pasal innovation, eh, uh, saya akan mix around in English and also in Malay. Eh. Uh, so saya rasa semua orang dia akan uh, lihat uh, apa itu innovation. So basically innovation tu we can say that uh, is one of the different people different minds uh, when we talk about innovation. Okay? Kalau kata kita tengok innovation tu dia macam mana dia boleh define as macam mana dia nak carry out satu combination yang ke arah uh, satu goods yang ber berbeza eh uh, macam contoh uh, nasi lemak okey we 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 know kita tahu uh, nasi lemak tu mesti ada sambal mesti ada nasi mesti ada whatever source. so on okey how we can see the innovations from there okey so kalau kata kita basically uh, mungkin penyediaan uh, nasi lemak tu uh, berbeza dengan Uh, penyediaan nasi lemak yang sedia ada that one we can call it as a innovation juga. Cara innovation tu it doesn't mean that mesti um fikiran, mesti products and so on. Sometimes cara kita uh, macam dia sangat subjektif ya. kadang-kadang uh, uh, bila kita lihat ya innovation tu dia lebih associate uh, dengan ideas Ideas, new newness atau group macam saya bagi contoh macam uh, cupcake, ya yeah, saya selalu bagi contoh makanan sebab saya suka makan, <laughs> okay? So uh, cupcake, there is a lot of cupcake uh, in our um, apa outside kan ada ramai orang jual cupcake. Tapi apa innovation yang kita nampak uh, yang ideas yang kita boleh nampak dari segi cupcake tu yang membuatkan Uh, you selling cupcake tu is different with others punya uh, retailer punya cupcake betul tak so you punya innovation mungkin yang saya yang saya terfikirlah ideanya nya uh, mungkin cupcake orang lain uh, kalau makan tu jenis potong kaki lah dengan gula tinggi dengan kolesterol and so on tapi you punya cupcake uh, low kolesterol gula tak ada which is is good for the those yang nak menjaga badan ataupun boleh selling dekat um, hospital and pesakit-pesakit yang teringin nak makan uh, sweet thing. So that is a one of the ideas innovation yang yang saya fikirkan yang kita uh, fikir. That's why kadang-kadang ada certain people dia fikir ideas innovation tu lebih kepada Uh, lebih kepada pembuatan lebih kepada product development tapi kadang-kadang ada juga ideas uh, innovation tu dia boleh ke arah macam uh, perkhidmatan dia boleh ke arah macam um, marketing and so on uh, how how you want to create uh, some sort of the models uh, marketing secara inovasi untuk mempasar, memasarkan Memasakkan uh, cupcake uh, sebagai contoh doesn't mean that must be product development tapi bila when we talk about innovation, always people talk about the ideas. Uh, okay, so in generally, innovation tu dia something like terlibat dengan creativity. Okay, setiap apa yang implementation uh, ideas dalam keusahanan tu, uh, any product, any services mesti ada implementation creativity. So tak kira lah you bukan, kalau you dari art and design, of course you, you need to have that creativity. Tak semestinya you daripada medik atau you daripada um, uh, law atau you daripada some sort yang not really creative, you tak boleh kreatif. Everyone have that creative mind, semua ada. Cuma hanya perlu digarap, hanya perlu di di diperhalusi atau di atau melihat bagaimana kreativiti tu uh, boleh membantu anda dari segi uh, create your punya innovation punya ideas. Okay. So next slide. Okay. So ini adalah one of the innovation jenis-jenis uh, innovation yang uh, dia ada banyak tau. I can tell you there is a lot of uh, type of the innovation that uh, in in our um, knowledge uh, dalam kita punya knowledgeable punya ilmu ni. Tapi uh, saya ambil yang empat ni, okay, kita pakai innovation matrix ni, saya ambil empat ni, uh, saya tak nak letak banyak-banyak sebab kita nak santai je hari ni. Kalau kata kita, saya ambil banyak-banyak-banyak, nanti you you akan berfikiran macam alamak banyak sangat lah pula kan. So empat ni adalah Jenis-jenis In, innovation yang you boleh ambil Dan you boleh garap dan you boleh nilaikan Macam mana you nak interrelatednya dengan uh, Keusahawanan which is entrepreneurship Okay so number satu uh, Kita go to next slide Okay so can, if you see ini adalah uh, Jenis innovation incremental innovation. So majority uh, dalam pasaran innovation lah dalam pasaran market sekarang ni, uh, this is one of the 70%. 70% eh uh, majority dalam innovation menggunakan type ni. Okey, 70%, tinggi tu, banyak tu. Dia macam some sort of the, macam mana ya? Eh? Uh, dari segi dia uh, untuk incremental ni dia, dia dia macam ni. You menghasilkan satu produk yang sama Okey, produk yang sama tapi uh, dia punya uh, modul uh, kegunaannya adalah berbeza. Saya bagi contoh, uh, saya bagi contoh Jilek ni mungkin you boleh nampak ya uh, gambar uh, modular dia which is design ah uh, jilap uh, sini adalah sama tapi penggunaannya adalah berbeza. So dia punya incremental innovation ni Dia memang involved dengan small scale improvement uh, Macam contoh uh, dia memang terlibat dengan Existing product, services ataupun processes Saya and then dia mungkin ada sikit uh, Existing technology yang dia gunalah untuk um, Incremental innovation ni So so far kalau you all nak start business Okay kalau you all nak start business and so on You boleh use this incremental innovation uh, untuk start business you. So uh, cuba next saya ada bagi contoh lagi. Next. Gambar untuk incremental okay. You tengok sini. This is a very good example untuk you faham tentang incremental punya uh, innovation ni. Sebab kalau you tengok macam mana uh, satu produk je dia boleh hasilkan pelbagai kegunaan. Macam, contoh saya kita ambil contoh paling mudah Coke Okay, cook botol yang sama. Okay, botol yang sama. Dan uh, tapi uh, rasa yang berbeza. Okay, hmm. and then uh, jenis yang berbeza. Okay, tapi botol yang sama. Uh, ini kita panggil incremental innovation. Hmm. Macam mana daripada satu uh, produk, dia boleh produk yang sama dia boleh bertukar. Contoh macam uh, yang kita kata Cadbury ni, you tengok ya. Yeah? Um, satu uh, dia punya live uh, line extension dia yang sama, tapi dia ada pelbagai flavour. Uh, dia ada kacang, dia ada um, kurma in-in. Dia kadang-kadang ada yang bukan kacang, ada yang macam-macam. Ada crunchy, ada bul. Betul, ada ada just only milk. So tapi dalam um, dia punya dalam dia punya uh, design ataupun Uh, line yang sama Ini adalah incremental innovation Okay Kalau macam contoh Nasi lemak lagi Saya <laughs> nasi lemak lagi You menjual nasi lemak Kalau kata incremental punya innovation You akan jual pelbagai jenis sambal Yang memberi idea kepada customer Untuk membeli you punya nasi lemak So kalau kata uh, nasi lemak tu dia ada banyak sambal, dia ada banyak lauk dia. So, itu one of the uh, yang saya boleh kata a good example untuk uh, incremental innovation. You boleh guna uh, konsep ni untuk uh, you membuka you punya keusahawanan. Okay. So, next. Next innovation. Saya bagi empat je. Okay. Radical innovation bibica innovation ni dia some sort of the macam mana peng, dia banyak menggunakan fokus kepada the uh, technologies uh, new technologies uh, lepas tu new market lepas tu business model uh, macam contoh saya boleh bagi macam contoh um, macam mana in, apa um, proses dia yang dah sedia ada dia improve to the market to the product to make the better Cheaper and faster Macam contoh Macam contohlah uh, Dia macam mem, Radical innovation ni Dia macam membantu incremental innovation yang tadi tu uh, Macam mana dia jadi player Untuk satu-satu uh, market uh, Dekat Dekat uh, Pasaran uh, Dia begitu Macam contoh sporty dengan Netflix ni uh, Example of successful global player Currently in this phase of this Of their innovation journey macam mana dengan keadaan COVID ni, Netflix ni, Netflix. Saya rasa semua orang pun tengok Netflix kan. So dia boleh dengan orang duduk rumah, dia hasil, dia adakan Netflix ni supaya semua orang tengok movie and so on. Dalam masa yang sama, dia menjana pendapatan. Okay, cuba next slide. Mungkin kita ada um, contoh. Ya, yeah, some sort of like this. Macam contoh. Macam mana uh, kalau you all ada hair dryer eh. Hair dryer. Kalau you tengok yang Uh, Dyson hair dryer yang uh, uh, warna purple ni, that is a, actually is a hair dryer. Vacuum cleaner yang vacuum cleaner yang sebelah sini, yang yang sebelah kiri tu, yang sebelah kanan tu hair dryer. So macam mana kalau kita tengok innovation product Sebab dia memang untuk yang uh, modul, uh, model model uh, innovation ni, dia memang kena terlibat dengan technologies. Technologies tu tak semestinya. Uh, dari segi penghasilan produk Tapi dia juga dari segi macam mana uh, Marketing uh, tu uh, Digunakan uh, dalam teknologi Untuk uh, Market the product So uh, tadi punya innovation Dengan ini punya innovation dia combine Okay dia combine So dia punya world uh, I can say that vacuum cleaner is based on the Existing business model But the company harness new technology To sustainability improve the market offering. Maknanya, dia dah ada dah uh, vacuum cleaner yang sedia ada tapi dia hasilkan satu teknologis uh, vacuum cleaner which is menggunakan uh, any kind of the teknologis yang mungkin masa sedut tu um, sedut apa kuman-kuman terlebih ke dengan covid sekarang kuman-kuman semua dah masuk lepas tu you tak payah nak buka-buka buang the sampah tu ke uh, mungkinlah the teknologis yang diguna tapi mahal ni Dyson ni. Mahal. <laughs> Okay, next. Okay, this one we call it sebagai disruptive innovation. Okay, so dia some dia lebih kurang macam uh, yang tadi tu, tapi dia create dia fokus kepada uh, new market and also value network. So macam mana? Uh, innovation descriptive ni dia macam contoh macam macam mana dia lebih kepada marketing punya um, proses lah lebih kepada uh, focus point dia lebih kepada marketing so kalau kata macam contoh example lah first automobile tu masa late 19 century tu dia uh, were not descriptive ni tapi because of the early automobile tu were expensive luxury item So kalau kata kita macam Grab car, uh, Grab, okay. Saya bagi contoh Grab eh. Uh, both company were innovate due to the problem occurred with the taxi service such as safety. Okay. Maksudnya disruptive uh, innovation, innovative ni, innovation ni, there's something like, dia, dia dah ada dah, uh, uh dia punya jenis-jenis uh, uh, perniagaan ataupun jenis-jenis marketing uh, di pasaran. Tapi uh, descriptive innovation ni dia something like macam tambah baik. Ah uh, tambah baik. Sebagai contoh Grab dengan Uber ni, Uber dah tak ada lah kat Malaysia je. Grab je lah. Macam contoh uh, bila you all uh, kita ada masalah uh, dari segi taxi service and so on. So dengan adanya penggunaan Grab ni uh, adalah ideas uh, dari segi permasalahan ataupun uh, gap daripada taxi service ni. So then adalah uh, pelabur ni membuatlah business grab dan dari segi dan secara tak langsung dari segi positive way dia dia pun bukan sekadar menjana pendapatan tapi juga menyediakan peluang-peluang pekerjaan uh, kepada orang so that is a disruptive innovation maksudnya uh, dia create satu market berdasarkan daripada market yang dah sedia ada okey so next kita tengok contoh lain pula kalau kata disruptive uh, innovation ni uh, some sort of macam ni contoh you you tengok um, macam dulu, uh, apa, pemain uh, cakra padat tu, uh, apa kita panggil? Walkman ya? Eh. Haa, uh, walkman. Ni zaman-zaman kita ni. Walkman ni. Kan? Lepas tu, mula-mula uh, walkman, uh, apa, walkman case kan? Case. Kecil. Saya rasa you all ni tak, tak main ni, walkman ni. Tapi walkman Sony ni dah start. Betul tak? Lepas tu Sony. Then, ni, lama-lama-lama-lama kecil. It's just besani je untuk nak mendengar lagu dan dah tak dia dah pakai uh, CD ke tape ke dah tak ada semua pakai um, apa hard disk ke apa ke and then now dah download je daripada internet so maknanya macam contoh uh, that thing is dah ada di pasaran tapi ditambah baik uh, ditambah baik uh, dia dia sebegitu dia seperti macam tu macam contoh power bank ah uh, dulu lu dia berat berat alam lama-lama dia kecil-kecil kecil-kecil sama juga dengan Azmi, doktor dah terkeluar tu. Doktor dah keluar. eh. Haa, ah, dia eh. rasa pasal tu. <laughs> <laughs> nanti um, tak impact ke macam mana? Kena ada satu kuota untuk dia termasuk takut nanti ni. Itu uh, tadi kot. Uh. Maaf ya. Ha, iya, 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 Maaf ada terputus. Oh, uh, dia macam ni sebab saya saya rumah duduk di kayangan sebenarnya. Lepas tu. <laughs> lepas tu Wah. Sini, <laughs> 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 saya, saya duduk saya saya duduk kondo. lepas tu hujan sini tau. Kita sini hujan, okay. eh, sini hujan. Jadi dia tiba-tiba terputus. Bercakap lah, cakap-cakap tu tutup, tutup terus dah tak ada. <laughs> Di perindu baru nak start doktor. Baru nak ha. start hujan. <laughs> ha. Si, sini lebat. Sangat lebat. Ha. Oh, right. <laughs> saya, saya, sorry, sorry. Kita terus ya, kita terus. Okay, doktor. Right. Okay, cuba. Uh, okay, silakan. Okay, so descriptive punya innovation ni is some sort of like, uh, mm. saya boleh kata innovation, produk yang dah sedia ada, bukan produk tak ada tau produk yang sedia ada tapi ditambah baik. Ha, ini we call it a descriptive innovation. Okay, next. Okay, sustaining innovation. Maknanya sustaining innovation improve existing product. Ha, improve existing product. It does not create new market. Dia, dia bukan nak create new market. Macam yang mm. tadi tu, descriptive tu dia create new market. Macam yang ini, dia tak ada create new market. Ah, ha, so, dia macam ah uh, develop existing one with better value maknanya company yang sedia ada dia develop dengan lebih baik ah uh, dia begitu so uh, cuba kita tengok next dia punya contoh-contoh dia next ah sebagai contoh uh, company yang ah uh, Autobot Autobot ni Uh, Autobot ni dia adalah company yang memang buat innovation product uh, handicap market. Okay? Handicap market. So, uh, dia punya product handicap market ni dia dah improve, improvise, improvise, improvise become better, better and better. Uh, tapi market dia adalah untuk orang handicap market saja. Dia, uh, dia takkan hasilkan yang, yang tangan ke dia takkan hasilkan yang Uh, market yang uh, tak ada tak ada kaki ke tu uh, no. dia untuk kaki tapi dia tak kasihkan uh, untuk handicap yang lain uh, macam kerusi roda ke apa tak ada sebab dia fokus kepada uh, uh, produk tersebut ini kita panggil uh, sustaining innovation uh, sustain dia sustain cuma dia tambah baik lah dia punya uh, dia punya handicap produk ni uh, dia tambah baik dia takkan hasilkan satu produk handicap yang lain dia tak hasilkan dia cuma hasilkan yang produk yang ini sahaja cuma mungkin dia akan uh, perubahan tu mungkin berlaku dari segi design dari segi uh, material yang digunakan uh, and also uh, dari segi uh, penggunaan dia mungkin bila pakai tu dia ada grip dekat kaki and then dia mungkin ringan dan, dan, orang yang memakai tu mungkin rasa seperti kaki yang normal. So dia uh, tambah baik innovation teknologis dia uh, untuk produk ni. Ah, uh, so kita ada empat innovation hari ni. Kita ada empat innovation hari ni. So uh, kita ada tadi cuba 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 back to uh, slide yang sebelum ni. Sekejap eh. Sekejap. kita ada kita ada incremental innovation, kita ada radical innovation, kita ada descriptive innovation dan kita ada sustaining innovation. So macam tadi saya cakap incremental innovation refine and extend and establish design. Maknanya a uh, macam Coke tu dia refine and extend, dia akan pelbagai dia punya extend establish design dia. Perasa dia material dia. Okey, kalau yang radical ni pula eliminate the system, the existing system or process and replace it with something entirely new. Ah, maksudnya macam contoh dia dah ada dah sistem tu, dah ada dah proses tu tapi rasanya macam tak boleh diguna pakai dengan zaman sekarang. So dia kena adakan yang satu the new one. Ah, tapi tetap produk yang sama. Ah, itu ada itu kalau radical. Radical dengan incremental ni dia akan combine. Dia selalu combine together. Okay. Kalau descriptive innovation ni, dia lebih kepada create a new market. New market, new value uh, to entering the existing market by creating and complementally new market. Uh, itu kalau kata descriptive innovation. Kalau sustaining hmm. innovation, dia cuma improve dan grow existing one. Maknanya yang sedia ada macam tadi itulah yang handicap tu dia takkan akan ada Perbagai uh, pelbagai yang lain untuk dijadikan innovation. Okey. So kita tengok uh, slide seterusnya uh, slide nombor 13. Next. Ah uh, yes, this one. Okey, macam mana kita nak identify uh, proses-proses inovasi tu? Innovation tu. Macam mana kita nak identify? So, ini adalah salah satu daripada contoh proses inovasi yang basic, uh, which is uh, yang perlu. You all tahu, macam mana proses-proses inovasi itu berlaku. Kalau kata kita tengok ya, macam uh, first kita mesti ada uh, idea generation. Siapa-siapa mesti kena ada idea. Okay, idea tu can come with any part of the. Uh, dia terpulang kepada uh, individu bagaimana untuk mendapatkan idea. Okay, ada setengah orang dia nak mendapatkan idea tu dia pergi jalan-jalan, dia nak dapatkan idea. Ada setengah orang tu dia dah tidur, dia bangun tiba-tiba dapat idea, uh, that a, uh, dapat idea. So apa nak menjana dia punya uh, minda dia untuk mendapatkan idea bagaimana nak uh, create satu idea successful yang idea untuk mendapatkan uh, satu inovasi yang baik. Okay, idea can be anything, yeah, can be anything. Kadang-kadang idea tu ada existing, tapi uh, macam mana nak tambah baik dengan idea tu So idea adalah sangat penting dan tak semestinya kalau you uh, bukan orang uh, idea, yang you tak boleh idea. Kadang-kadang orang nerd yang pakai spek, yang relax-relax tu itu kadang-kadang ada banyak idea. Kadang-kadang uh, macam mana kita nak dapatkan idea tu melalui pembacaan? Uh, melalui uh, research okay? Melalui experience okay? Melalui um, uh, cara you komunikasi dengan orang Kadang-kadang bila you bercakap dengan orang You get the ideas uh, That sort of uh, thing yang you kena lihat Macam mana you nak generate the idea Selepas you generate the idea You kena tulis lah You kena screening Dia ada banyak kan Idea tu you akan bila dah banyak You kena screening you kena tulis. Okay? You kena tulis, the stage is the time for weaving on the idea pro and con. Maknanya bila you dah identify you punya idea, so you kena tulis hmm. lah pro and con dia. Tak bolehlah macam uh, tulis lepas tu terus buat. Tak. You, you bila you, you dapat the ideas, kadang-kadang ideas tu uh, boleh pakai, ada yang tak boleh pakai. Okay, you kena ada pro and con dia. Okay, dan cari uh, satu solution atau permunian yang terbaik macam mana nak, nak Perhalusi idea tu untuk ke next phase. Okay. Next phase is a experimentation. Kalau experimentation ni bagian dia selalu dia depends macam mana you nak buat that experimentation. Macam contoh kalau kata uh, ideas nak menulis uh, lagu. So bila dia dah dapat ideas uh, lepas dia tidur ke bangun lepas dia dapat ideas lepas tu dia tulis Okay. Experimentation tu maknanya dia mengemaskinikan uh, penghasilan ideas tu. Uh, ya. Yeah. Kemaskinikan. Untuk jadi lebih baik. Uh, kalau dari segi produk pula, macam mana dah experimentationnya. Kadang-kadang kalau produk, uh, dia mungkin akan hasilkan sampel. Okay. Testing. So kalau you all pergi company-company uh, yang R&D, uh, the experimentation ni banyak uh, mesti ada dalam eh uh, department R&D uh, check eksperimen produk tu uh, sample uh, so supaya macam kalau kata penghasilan macam uh, chemical makeup and so on mesti ada testing testing dia Okay so that one is a phase 3 phase 3 ni normally memang akan lama akan lama sebab dia akan on off on off, on -off, on -off. macam mana nak dapatkan produk tu yang boleh uh, last kali yang boleh diguna pakai dan boleh dijual Okay, kadang-kadang macam lah contoh um, Macam you all um, entrepreneurship kan You all nak jual tudung Mestilah you all kena um, Come out with the design tudung Yang different dengan tudung yang sedia ada di pasaran Betul tak? So, um, mesti nak uh, get some idea And then macam mana tudung tu Kena dengan muka The colours, the material, the design tu Kena dengan muka So then, you screening Screen, Screening tu maksudnya you tulis balik apa apa yang material and so on nak jual dekat market siapa nak whatever itu dia is a screening when come into experimentation so ini you mungkin akan hasilkan uh, dari segi sampel dia and uh, try tengok and then tangkap gambar so that sort of the uh, the phase phase tiga memang akan mengambil masa yang lama supaya kita nak mendapatkan satu uh, servis ataupun produk yang terbaik untuk kita pasarkan Okay. So next, selepas settle lah experimentation tu, you can go to the phase empat. Okay. Bila pun go to the phase empat, dia lebih kepada commercialization. Okay. Macam mana produk tu nak kita commercialize-kan? Ah, macam mana? Kita kena tengok uh, customer tu uh, boleh terima tak uh, uh, produk tersebut? Okay. okay. Cater tak to the market kalau kata produk tu nak dikomersialiskan? Boleh boleh tak di cater to the market? And then dia bukan saja uh, boleh uh, cater to the market Tapi dia adalah baik dari segi cost Lepas tu dia mesti ada benefit dia So cost dengan benefit tu mesti rolling uh, Seiring dengan innovation yang dihasilkan uh, tu Itu salah satu contoh Macam saya, saya bagi contoh commercialization, commercialization tu Maksudnya macam kadang-kadang bila kita hasilkan produk Kita kena fikirkan commercial value tu supaya produk you tak adalah short sendiri. Produk you tu boleh dijual. Ataupun kalau bukan produk, services. Boleh dipasarkan. Itu you kena lihat. Okay. The last phase, uh, diffusion and implementation. Okay. Proses ni bila dah settle phase satu, dua, tiga, empat, then you will go to the implementation. Macam mana uh, company tu macam mana nak implement, macam mana setting up structure modul bisnes yang macam mana uh, dari segi maintenance dari, dari, dari segi resources phase lima dia lebih kepada business model okay business model macam mana you nak jual you nak pasarkan sendiri marketing okay um, kedai you offline ke online ke so uh, you dah kena ada implementation tu so se lima phase ni adalah saya boleh cakap basic yang you kena faham uh, When comes into innovation it doesn't, mean that, it doesn't mean that The innovation tu mesti Kekal di Di area phase 1, 2, 3 Tapi dia juga Meliputi semua proses Sampailah phase 5 Okay So next Saya bagi contoh Innovation versus creativity Kalau you tengok ya uh, Gambar di sebelah kiri tu uh, creativity is about unleashing the potential of mind to convince new idea. So, kalau you tengok out from the box, so Thomas first successful like, like bug model, uh, the artist job garden, in J. Ini dua-dua ni, kalau you tengok dua-dua picture ni, uh, pada zaman uh, dahulu. Okay. Kalau kalau kita kata uh, creativity, okay, kalau kita, kita kata creativity, dua-dua uh, pun ada creativity. Okay, kita tengok dekat uh, artis uh, potret tu, drawing tu, itu pun ada creativity dia. Dan kita tengok yang sebelah kanan tu, bau tu pun itu comfort creativity. Tapi ad, bagaimana dengan innovation dia? Sebab kita akan nampak innovation tu, mungkin yang sebelah kanan yang bau tu je. Uh, tapi yang dekat uh, yang gambar potret ni ada innovation tak? Ah, tu you kena tengok. Sebab innovation ni memang subjektif. Kadang-kadang kita tak boleh nak cakap innovation tu, kita tak boleh nak measure innovation tu macam mana. Dia very subjective. So, kalau kita nak cakap uh, creativity tu, uh, okay, innovation and creativity tu kita boleh nampak yang gambar light bulb. Dan, kita, dan yang gambar drawing tu tak ada innovation tu. Tak. Kadang-kadang kita boleh lihat uh, innovation yang kita nampak dekat Uh, drawing tu, macam mana penggunaan material, penggunaan colour uh, Ataupun brush and so on, teknik yang digunakan untuk menghasilkan uh, Menghasilkan drawing ni Sebab tu saya kata innovation doesn't mean that must be A product yang nak dihasilkan Okay, dia very subjective Okay, so kita mungkin untuk zaman dulu-dulu uh, Innovationnya dari segi macam Uh, arts Dari segi macam um, Apa Craft And so on Kita boleh nampak tu Tapi pada Zaman sekarang Innovation tu Dia mesti nak innovate Satu new process uh, Method Business model uh, And uh, Macam mana innovation Dari segi market Dari segi, dari segi marketing method dia uh, new, uh, Innovation in the new product Zaman sekarang Kita dah ke arah tu Tapi zaman dulu Dia punya innovation demi kreativiti macam menghasilkan benda yang tak ada. Ha, benda yang tak ada dekat pasaran dihasilkan. Macam contoh bulb, model uh, light bulb tu tak ada. Zaman tu tak ada. So dia hasilkan innovation tu. Ha, tapi kita kat sini, kita dah ada banyak bulb. Ha, mungkin kita akan hasilkan bulb yang berbeza-beza mengikut uh, market yang sedia ada. Itulah innovation yang berada pada zaman sekarang. Okay. So next. Okay. Saya rasa semua mungkin dah faham. Innovation tu macam mana? Kan? Ah, saya rasa semua dah faham. So sebab sebab tu bila uh, pihak uh, college uh, bagi saya tajuk ni uh, innovation and entrepreneurship. Dia tak boleh dia, dia kena cerita innovation dulu. Faham dulu apa itu innovation dan baru kita masuk entrepreneurship. Okay? Dan macam mana kita nak relatekan innovation dengan entrepreneurship. Sebab dia memang uh, ada ada persamaan dan ada uh, pegangan ada kaitan yang teguh uh, both uh, perkataan ni so kita kata entrepreneurship i rasa semua orang tahu dia uh, one of the play uh, key role uh, key role in the economy uh, improve standard of living and so on uh, dengan keadaan covid sekarang ni saya rasa entrepreneur memang main peranan ataupun saya boleh kata salah satu bidang yang you boleh berfikir untuk diceburi that is entrepreneurship sebab kalau nak cari kerja memang uh, agak uh, sukar dengan keadaan ekonomi kita sekarang betul tak betul tak nazmi ah uh, so so sebab tu saya rasa uh, kan sebab tu saya rasa kita pelajar uh, bagaimana kita nak melihat entrepreneurship ni sebagai salah satu kejaya kita hmm. Uh, selepas kita tamat pengajian Kita jadikan entrepreneurship ni sebagai satu kerjaya Okay so next uh, Ini one of the entrepreneurship lah Entrepreneurship is the bridge The gap between innovation and market Entrepreneurship is an important driver To economic growth and innovation Entrepreneurship is a high risk uh, ni Ini biasa lah Ini biasa okay next Okay entrepreneurship versus small business Sebenarnya dia ada kaitan Entrepreneurship ni dengan small business uh, Macam mana small business tu dia deal dengan uh, Establish market dengan service Dia macam small business tu dia macam cater To the establish market and services Entrepreneurship ni Entrepreneur ni dia venture to dia focus on new Innovations and offering Maknanya dia ada kaitan uh, Small business tend to deal with the risk Okay and then the entrepreneurship tu Face dia Err uh, saya boleh kata uh, have a lot uh, have a lot of common ya macam mana dia uh, interrelated each other antara entrepreneurship dengan small business next slide next slide ah tadi tak pergi kan eh, ni yang saya cakap ni entrepreneurship dengan versus small business kalau you tengok uh, macam mana entrepreneur ni dia venture atau fokus kepada new and innovation offering Uh, dia membantu juga small business ni untuk deal macam mana nak establish produk dengan services sebab tu saya kata Entrepreneur dengan small business ni dia memang ada uh, interrelated each other. Okay, next. Okay, macam mana kita nak kata characteristics of entrepreneurship? Kalau kita tengok dari segi uh, ability to take a risk, uh, entrepreneurship ni memang Hmm, saya boleh katalah dia memang tak kisah dia nak join ke dia nak venture ke dia nak apa ke dia akan take a risk orang yang orang yang uh, ber mempunyai mempunyai uh, jiwa untuk entrepreneurship dia memang ability to take a risk uh, dia tak kisahlah dia redah aje betul Melayu kita redah aje betul tak Razmi uh, so itu adalah karakter yang perlu ada dalam entrepreneurship kalau kata kita tengok innovation, innovative dia pula, um, entrepreneurship kadang-kadang dia generate the new business ideas. Uh, not only new business, kadang-kadang dalam marketing, dalam company untuk nak earn profit lah. Uh, lepas tu sometimes uh, macam dia macam kita macam contoh saya bagi contoh F&B ya, Kita ada banyak uh, kedai-kedai F&B uh, Buka di outside Tapi apa bezanya uh, Kedai F&B you Bila you uh, jual You nak offer kepada market apa dia uh, Itu itu adalah some, Something yang uh, Character entrepreneurship Dalam innovation yang perlu you fikir Okay next Dia perlu ada Selain daripada tu dia kena ada Visionary dengan leadership hmm, You kena tahu uh, Leadership ni Quality ni kena, kena tahu Maknanya you kena You kena ada skill Macam mana you nak handle You punya leadership You kena ada vision uh, Macam mana nak turn business you become uh, Into the reality Some sort like that Next Apa kalau you tengok Character of entrepreneurship ni You kena faham You punya product Uh, itu satu. Sebab ada setengah-setengah entrepreneur ni, dia kadang-kadang dia macam, okay, dia upah orang buat, dia dia just bagi kepada third party untuk buat and then end up, bila jual barang, dia tak boleh nak uh, jual produk dia. Dia tak tahu produk dia. Dia tak tahu material yang dihasilkan Dekat produk tu. Uh, you all kena faham. You all kena tahu you punya produk. Itu antara karakter dalam entrepreneurship yang you kena faham. Then, you punya produk tu, you At least kena dapat eye catching tau dengan uh, di uh, market sekarang ni, especially yang sekarang ni pakai um, digital era. So macam mana you nak dapat demand tu? Ah, macam mana you nak dapat demand tu? Itu yang you kena tengok you punya produk. Kalau you tengok next slide, okay. Kalau you tengok next slide, okay. So ini antara entrepreneurship punya proses yang you boleh tengok. Okay, macam mana proses satu bis, business idea generation. You kena ada, uh, you kena ada uh, identify you punya need, you punya solution, you punya business opportunity. Then you kena tengok idea generation you. Nombor dua, lepas you dah dapat idea generation, then you go to the making business decision and project planning. Entrepreneur kena start making the decision. Apa produk yang kau nak jual? Apa apa projek yang kau nak servis, kau nak hasilkan? Apa apa projek atau services yang the best yang kau boleh uh, sampaikan kepada market? Uh, you, then you can develop you punya business plan, okay? Selepas tu baru you uh, uh, nombor tiga, then you tengok projection of the uh, manifestation. Maksudnya observe. Pro and cons sebelum you proceed to the final result. Dan next barulah you masuk kepada control management. So you tengoklah macam mana you nak managing uh, small matters macam employee, uh, produk-produk entrepreneur and so on. So you boleh tengok proses satu dua tiga empat ni. This is a very basic entrepreneurial process. Dia ada banyak proses. Dia ada banyak proses. Cuma saya saya letakkan simple supaya you all faham dia punya proses uh, macam mana dia punya perjalanan dia. Kalau kata dari segi entrepreneur proses. Okay next. Dah petang-petang ni semua senyap je kan. Betul tak Najmi? <laughs> ha, semua senyap. Saya nampak muka you je on. Yang lain-lain muka senyap je kan. Okay tak apa. So. Dia ada. Uh, ada ya, ada Okay alhamdulillah uh, anyone kalau kata nak tanya soalan ke apa you guys can uh, can uh, written the chat room uh, anything yang you rasa macam you nak tanya ke apa ke kita boleh jawab on the spot no problem uh, tak semestinya kena sampai penghujung baru nak tanya kan so Anyone yang kalau kata on the spot nak tanya, tiba-tiba nak tanya boleh. Uh, it's okay. But you can write down dalam notes yang ada chat, chat box tu eh. Okay. So this is one of the uh, uh, process yang tadi tu. Okay. Yang tadi business generation, making business decisions and so on. Okay. You boleh tengok dia punya atas tu learn the product. Maknanya business idea nak ke making business tu dia kena learn the product. Lepas tu bila turun build the product. Lepas tu bila turun ke bawah test the measure and then next will be release and develop. Ah uh, nampak tak dia punya carta dia macam ah uh, carta dia ke sini dulu lepas tu build the products lepas tu test the measure lepas tu then release and develop Ah uh, yang tadi dia uh, kita tengok macam mana cara penghasilan produk tu berlaku. Ha, ah, okay. Kita tengok ada ada chat room tak? Ada orang tanya tak? Kita tengok. Doktor, mereka nak tanya. Ada dana tak nak buat, buat bisnes? <laughs> ada nak jadi toki burger? Ah, kalau nak dana, ah, kita dekat Masmed, kita memang ada um, ah, tabung. Kita panggil tabung keusahanan. So you boleh dapatkan detail tu di Masmat. Kita ada. Uh, kita boleh bagi uh, pinjaman dana sebanyak RM3,000. Uh, jadi you all boleh apply lah. Boleh apply dia mesti tulis borang and so on so on. Uh, student ramai nak try online business. Online business memang tengah in sekarang ni. Memang tengah in. So kalau kata you guys nak start online business, Uh, then boleh kita duduk bincang. No problem. Just come to the, come over to the mass mat. No problem. Uh, start up business. Start up business. Start up business, saya boleh katakan uh, kita kena, ini salah satu contoh yang saya kata you boleh tengok untuk start up your business. Yang saya tunjuk slide sekarang. Ini. Uh, one of the good example. Okey Lima minit eh Sekejap Nak start semua jenis bisnes Mana kena daftar Dengan SSM ke Termasuk online Eh hey, Semua jenis bisnes Kena SSM lah Mana boleh Semua kena SSM Okey Nak ke dana Nak jual minyak Okey <laughs> To out from the topic. Okey So uh, Next slide Ha, Macam mana Innovation dengan Entrepreneurship Yang saya kata Gel Gel kita kata ber, bersama. Macam mana kita kata kita nak jel? So kita boleh kata okey innovation dan entrepreneurship dia adalah dua perkara uh, yang saya boleh kata berbeza. Tapi dia uh, ber, bekerja rapat close dalam dunia bisnes. Uh, kenapa? Sebab innovation tu adalah untuk menghasilkan uh, duit. Uh, menjana pendapatan sama juga dengan entrepreneurship kalau you tengok uh, gambar innovation tu dia means introducing uh, something new that can be a, as an idea product models process or services uh, some sort of the helping organisation uh, to be a strong competitive industry uh, that were innovation which is yang saya dah terang sebelum ni jenis-jenis innovation tapi kalau yang kata entrepreneurship tu macam mana So it's making great ideas into the business opportunity Maknanya yang innovation ni Yang mana yang cakap tadi tu New, something new, ideas, product and so on When come into entrepreneurship Making great, that great idea To the business opportunity uh, Dia macam ada Dia macam ada uh, you, dah, you dah ada idea untuk nak menghasilkan sesuatu Dan dengan uh, entrepreneurship tu Jadikan dia business opportunity Ha, sebab tu dia mesti ada interrelated. Kalau you entrepreneurship je, you tak ada innovation, tak boleh sebenarnya. Sebab dalam zaman sekarang ni, I can say that everyone is selling the same thing. Betul tak? Macam saya saya, saya cakap tadi, uh, cupcake. <laughs> cupcake lagi. Sekejap lagi nak cari cupcake lah. Sejuk-sejuk <laughs> ni kan. Sini hujan ni, saya sini hujan. Macam cupcake. Nanti oh, dia belanja, aku, doktor ha ah. <laughs> <laughs> next, week, can next can week, next week, nanti insyaAllah. Next week. week insya <laughs> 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 macam, macam saya cakap lah, cupcake kan. Uh, you ada idea, you, you, you selling the same thing, apa yang dia di pasaran dah sell. Okay. Tapi apa bezanya cupcake you dengan cupcake yang di pasaran? Itu pasal sebab tu lah innovation tu berlaku di situ. Macam mana you nak hasilkan cupcake tu dari segi colours, dari segi design yang orang tengok orang nampak cantik. Tapi apa ingredient dia yang membuatkan you punya cupcake ni different dengan cupcake yang sedia ada. That's why innovation tu comes in. Ah. So, interrelated each other. Maknanya, entrepreneur grabs the opportunity to cash in on the innovation. dia yang in entrepreneur ni lah yang boleh memberi penjanaan kepada uh, any ideas daripada innovation you. Uh, there's some sort like that. Okay, kita tengok chat box. Kalau doorship kena daftar ke SSM ke? Uh, kalau doorship selalu tak ada daftar ke SSM. Tak perlu. Rasanya kot. Entah. Uh, saya rasa ya Tapi kalau kata Any of the business Dia memang kena daftar Ke SSM uh, Dia memang kena daftar Okay So next slide Okay Macam mana Relationship dia Between innovation Kalau you tengok uh, Kalau you tengok uh, Dalam rajah tu uh, Innovation Which is yang idea Yang you Buat tadi Lepas tu when comes Into entrepreneur Dan proses tu Terus ke market uh, Dia macam tu Uh, saya bagi contoh lah McDonald tu. Uh, dia invent uh, burger, hamburger. Okay. But when he die, he was worth half a billion dollar. He was an individual. Oh dah meninggal baru, dah, baru <laughs> ha, dah meninggal baru kaya. Ha, dah meninggal baru kaya. Dah meninggal baru kaya. Kita tak nak lah macam tu kan. Uh. So it's something like that. Maknanya dia dapat idea tentang uh, burger. Per-per- -per Penghasilan burger tu Dia dapat idea tu So It goes to the entrepreneur Then dia the, the cater to the market Yang sedia ada This one they, Saya bagi simple uh, Raja Supaya pemahaman pelajar-pelajar tu Faham Innovation Entrepreneur Proses Terus ke market Jual Terus jana uh, Some sort like that Okay Next slide ini saya boleh kata entrepreneur are innovator of the economy Innovation contribute to the success of the economy Ah, ha, maknanya saya boleh kata ideas yang sama dengan uh, Innovation dan entrepreneur tu memang interrelated antara, antara satu sama lain Okay next Okay lima dia Dia mesti ada lima. Mesti ada challenge betul tak? tak adalah semuanya nak baik je kan dia mesti ada challenge kan so nombor satu yang saya nampak okay, yang saya nampak challenge dia adalah teknologi push maknanya bila kita nak menggunakan sesuatu uh, uh, innovations nak men nak menjerat nak masukkan innovation tu hmm. sebab sekarang ni apa-apa pun teknologi betul tak so kita akan ada uh, kita will look on it uh, which is salah satu daripada uh, dilema untuk um, entrepreneur punya challenge ni adalah teknologi push which is uh, macam mana kita nak derivekan kita punya product development tu nak nak involve to the market nak involve to the new market ke apa ke dengan penggunaan teknologi uh, tak kisahlah uh, apa digital ke ataupun masa proses penghasilan produk tu ada teknologi berlaku kat situ ke macam mana uh, so teknologi push tu adalah salah satu daripada challenge yang entrepreneur kena melihat uh, adakah perlu ada teknologis dalam any of the proses uh, penghasilan uh, produk atau services kita tak tahu depends pada masing-masing uh, punya ideas macam mana kita nak menggunakan technologies tu uh, untuk cater to the market sekarang ni okey nombor dua yang saya boleh nampak sekarang ni adalah challenge dia adalah market pool macam mana kita nak refer to the requirement uh, kita nak masukkan produk solution dengan problem tapi macam mana kita nak Uh, cater to the market yang sedia ada. Macam sekarang ni kita boleh cakap dengan new era digital dia boom selepas COVID and then dengan penambahan generasi uh, Z, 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 Z tu yang memang uh, uh, really focus to the uh, technology push ni. So macam mana? Macam mana kita nak viratikan kita punya range of the product tu untuk develop uh, market. Tapi kita masih lagi maintain original punya. Need something like that. Okay. So next challenge next. Uh, saya boleh nampak challenge next adalah taking uh, next ya. Yeah. Slide next. Uh, ah ini yang tadi saya cakap ni dilema ni. Ah dah cakap dah. Ah uh, so next. Ini innovation dilema eh. Boleh next slide. Ah, okay. Tadi kita tengok dari segi macam mana innovation punya challenge. Ah, so sekarang ni kita tengok dari segi entrepreneur punya challenge pula. Ah, apa challenge dia? Challenge dia entrepreneur ni yang saya lihat taking the first lap. Maksudnya macam mana kita nak macam mana entrepreneur ni nak percaya uh, dalam nak mencari satu future, poten, uh, satu future potential satu future potential satu uh, future potential dengan produk dengan services yang dia nak pro, dia nak propose tu uh, itulah antara challenge part yang dia kena fikir uh, macam mana uh, produk tu dari segi business wise dia sekarang dengan dengan next apa dia punya challenge dia so macam mana dia nak prepare diri dia dari segi uh, accepting the high risk. Lepas tu commit dia macam-macam kredit lah. Uh, dari segi kewangan and so on. Market. That is one of the taking the first lap tu yang saya nampak lah. Next will be the uh, yang yeah, the second challenge. The time it takes to for the result to show up. Kadang-kadang entrepreneur ni dia tak sabar. Uh, jual uh, nak menjual nak ini nak cepat aja nak nak cepat aja dapat untung tak dia you kena fikir sesuatu result yang memang kadang-kadang cepat kadang-kadang lambat kalau kata business you tu memang boom and so on memang you akan nampak uh, show off dia punya lambat saya bagi contohlah salah satu business uh, you tahu tak uh, uh, business house boom yang jual minuman house boom tu yang minuman-minuman tahu kan House Boom minuman yang dia punya owner dia adalah saya rasa um, yang entrepreneur daripada Tengganu kalau tak silap. Okey, uh, dia punya kalau you baca dia punya dia punya business um, experience macam mana daripada House Boom punya brand, uh, House Boom punya brand dekat yang dia jual uh, sparkling uh, minuman eh. Uh, dia punya challenging dia daripada kedai biasa lepas tu Sampailah uh, produk dia tu diletakkan di uh, 7E di seluruh Malaysia So um, Saya boleh katakan dia punya challenging macam mana uh, uh, Apa 7E tu macam menolak dia punya business model dia uh, Konon-kononnya kata house boom ni tak laku lah uh, some, some sort like that Atau house boom ni Uh, produk uh, Bumi putra, produk kampung diberitahu produk kampung so that's why uh, that's why uh, dia mengambil masa yang lama untuk nak taking the result kadang-kadang dia bukan macam uh, bila you business 1 2 tahun you masih lagi tak dapat modal tu sama juga dengan Housebook. dia mengambil masa kalau tak silap saya after 5 years baru dia boleh dapat masuk market 7e so that's why you kena fikir juga uh, uh, it, any of the business yang you dah masuk dalam uh, market, it won't, uh, you kena fikir result tu, it won't show up very fast. Kalau you show up very fast, is good. Macam contoh uh, business A-Asia. Uh, Masa tu A-Asia boom, terus naik kan. Dia cepat. Jadi itu result yang cepat. So, ada certain business tu resultnya lambat, ada certain business tu result dia cepat. Uh, that's what, what of the Uh, contohlah. Okay, kita tengok ada chat room ni ada soalan. Ui banyaknya. Ah, uh, doktor, yang berkaitan online business tu, saya ada join satu company ni dalam online business which is kita orang menjual produk kesihatan dan kecantikan. Kalau misal kata kami nak join bawa Mas Mek, apa maksudnya dia? Ayuh ah, datang Mas Mek dah. Kita tanya you punya koordinator, koordinator Pak you dari uh, you dari fakulti tu you you ada koordinator fakulti uh, Masek. so you boleh tanya my magic dot m bantu startup uh, business juga ya yeah, betul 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 yes yes my magic tu ya yeah. dia pun bantu sekarang banyaklah agensi agensi yang bantu startup business okay apa pandangan hmm. doktor berkenaan mlm ada ke innovation dalam MLM yang dapat menguntungkan ahli yang terlibat cara sama rata? Atau memang orang yang berada di atas akan sentiasa mengambil kesempatan kepada orang yang berada di bawah MLM? Masya Allah. <laughs> uh, MLM is satu model business. Uh, saya tak nafikan uh, dia pernah uh, boom satu ketika dulu. Uh, tapi saya tak pernah tiba dengan MLM ni. Saya tak pernah tiba sebab saya percaya bila you uh, berusaha untuk dari you you akan dapat eh uh, any pulangan eh uh, bisnes tapi kalau kata uh, uh, apa berada di atas atau sesuatu mengambil kesempatan kepada orang di bawah MLM eh uh, memang nampaklah uh, dia punya apa dia panggil dia punya cat apa yang piramid Catai piramid tu kan maknanya yang dekat atas tu uh, akan akan dapatlah duit daripada yang di bawah ah uh, mungkinlah kot tapi saya tak berapa pasti MLM ni dan dari segi innovation dia inovasi yang saya nampak MNN adalah macam mana daripada atas tu dia membimbing yang orang bawah tu untuk mendapatkan uh, jana menjana pendapatan. Ha uh, itu inovasi dia. Ah uh, dari segi services uh, saya nampak yang di situlah. Ah uh, tapi kesempatan tu saya rasa mana-mana bisnes pun ambil kesempatan sama je. <laughs> sama je. Saya uh, Dr. Ketua Inovasi uh, Okay okey. Hai Dr Hanisa uh, dari Inka hai uh, PM Dr Badrul Kudin terima Ah boleh jumpa Dr Badrul baru dapat PM. Tanya Dr Badrul. Dr Bad, Okay. Next slide. Entrepreneurship challenge. Yes. Uh, ketiga entrepreneur punya challenge yang saya nampak due diligence. Yang saya nampak macam mana uh, dia stop dia punya dia punya collaborating dengan uh, bila dia ada collaborate dengan any some sort of the big company macam mana dia nak dirah business dia tu kadang-kadang uh, dia tak boleh berdiri sendiri dia macam kena ada satu shareholder share partner itulah antara uh, challengenya yang internet yang kita perlu li boleh lihat lah yang kita boleh lihat so uh, nombor empat balancing perfection and progress ini saya boleh kata dari segi Uh, management management punya side lah macam mana kita nak uh, entrepreneur macam mana kita, macam mana entrepreneur ni challenge dia macam mana kita nak balance kan rezeki perfections uh, dan progress dari semua segi termasuk produk termasuk uh, uh, marketing termasuk uh, management company uh, that one kita kena tengok juga okey next Entrepreneurship impact to the economy uh, Ini I boleh cakap lah uh, Entrepreneur impact to the economy Saya boleh kata nombor satu uh, Dia boleh uh, Uncertain Entrepreneur market Dia boleh clear up Entrepreneur direct Efficient Efficient Lepas tu dia boleh uh, Dia memang uh, Fully covered To the market Punya derive Entrepreneur Memang sekarang tengah Boom dan in Macam mana Sebab kita Kalau kata um, Ke arah Ke arah Macam kalau nak cari kerja tu Memang susah Tapi kalau You uh, Terlibat dengan Entrepreneur punya uh, Industri Insya Allah So Apa lagi impact dia Dari segi nombor dua Dia boleh macam Added to the Gross national economy lah Income lah uh, Macam some sort of the new product ataupun teknologi entrepreneur ni dia boleh create new market uh, new wealth okay so um, it's good lah it's baik lah untuk um, apa ekonomi to growth ah uh, dari, dari segi semua segi okay nombor tiga yang saya nampak dia high level of the self employment lah ah uh, maknanya macam uh, if instead of you mencari kerja you sebenarnya memberi kerja kepada orang Uh, so, so ini antara tiga perkara yang saya nampak uh, Bagaimana uh, konsep entrepreneur tu Dia memberi impak kepada ekonomi uh, tak uh, Ekonomi not only for the negara Tapi ekonomi sedunia uh, Ekonomi sekeliling eh? Macam kalau kata you buka ekonomi And then some sort of that lah Okay next Thank you so much Ha, jadi jadi kita dah sampai ke penghujung ni. Dah habis slide dah. Ha, dah habis slide. So mungkin kita buka kot kalau anyone yang nak tanya pada pandangan Dr. Lan macam mana kita nak bina keyakinan pada masyarakat berkaitan uh, produk kita. Daripada Amal Afan pada pandangan Dr. Lan Lan Telan, siapa ni Datuk Telan? Saya ke? <Geluhai> Nama lain ni. Uh, macam mana kita nak, nak bina keyakinan kepada masyarakat berkaitan dengan produk kita? Sebenarnya kan, uh, topik penjenamaan ni sebenarnya uh, topik branding. Patut ada tau. Sebab um, kita, macam mana kita nak dia dia bukan keyakinan sebenarnya, dia bukan keyakinan. Dia sebenarnya uh, lebih kepada orang tahu produk you tak? itu je. Orang tahu produk you tak? Ah, sebenarnya itu je. Uh, dia punya dia punya challenging dia sebab uh, kalau orang tak tahu you punya produk, macam mana? Macam mana orang you nak bina keyakinan uh, orang nak beli produk you. Ah uh, so saya rasa mungkin next uh, kena adakan satu siri khusus untuk penjenamaan, branding. Uh, branding produk. Uh, sebab Daripada branding tu Macam mana you nak dapat Yakinkan orang untuk Kenal you punya produk Dia kena kenal dulu Baru ada yakin Dan orang akan guna Kenal, yakin, guna ha, There's some sort of that So Kena faham macam mana nak bagi orang kenal. Itulah branding tu masuk penjenamaan. Nantilah kita next. Kalau boleh, kalau ada satu sesi lagi, kita boleh cakap pasal penjenamaan. Eh? So apa lagi? Uh, and kalau misal kata produk kita difitnah atau diburukkan oleh satu pihak, macam mana kita nak counter balik kepercayaan orang pada produk kita? Okey, tentang produk-produk yang macam fitnah kata okey, guna uh, guna produk A ni dia tak putihkan muka. Guna produk B ni dia tak dia, produk saya putihkan muka. Ah uh, lebih kurang macam itulah, betul tak? Betul Nazmi? Macam tu eh atau uh, you makan ah uh, you makan produk ni ah uh, you makan produk ni you kurus 10 kilo turun dalam masa seminggu ah uh, you makan produk produk saya 20 kilo turun ah uh, dia macam tu so saya rasa ah uh, <laughs> uh, ada orang nak tanya ada orang nak cakap ke <laughs> Adeklora cakap? tak ada okey so um, saya rasa um, dia bukan dia bukan uh, kita kata fitnah kita tak boleh menggunakan perkataan fitnah kadang-kadang um, bila uh, perkara tu berlaku kadang-kadang ia bukan saja uh, memberi satu saya boleh kata dia ada pro and con okey pro and con okey dari segi kebaikan yang kita nampak dia sebenarnya secara tak langsung memberi free marketing untuk orang tahu tentang produk you. Ah, dia secara tak langsung sebenarnya dia bagi free marketing untuk orang tahu tentang produk you. Ah, kon dia mungkin lah negatif dia orang pun macam tak nak belilah. Ah, tapi uh, orang akan orang akan uh, dia macam kadang-kadang uh, uh, perkara tu boleh boom sebab orang nak tahu produk tu. Sebagai contoh uh, uh, macam novel eh Novel buku Uh, katalah novel buku ni uh, Kata macam, inilah, macam inilah, tak baguslah, ni lah, macam ni lah Tak bagus lah ni orang-orang Kata yang memfitnah Tentang hmm. penulis buku tu uh, Lepas tu, tu Orang yang dengar ni uh, Dia akan kata Eh, ya ke? Betul ke? Okey, kita pergi ke kedai buku Kita nak tengok So turun turut beli Dia secara tak langsung menaikkan Menaikkan uh, image produk tu Secara tak langsung sebenarnya Aa, dia begitu Dia dalam segi perniagaan ni Dia tak boleh dikatakan fitnah ke apa ke Kalau you kapal-kapal ke Mengata-ngata itu Boleh kata fitnah lah Tapi uh, Kalau yang dikatakan produk tu uh, Tak bagus and tak betul uh, Mungkin you boleh ambil tindakan Dari segi undang-undang uh, ke apa ke Kalau kata perkara tu Boleh menjejaskan you punya business uh, You punya business uh, Okay Okay Habislah chat room. Siapa lagi nak tanya? You guys can ask me any questions yang you rasa you nak tanya about um, innovations, about entrepreneur. You can ask any questions. Kita ada sampai buku berapa ni? Um, Kiranya tak ada soalan daripada crowd kita Mungkin boleh tamatkan sesi Mungkin sampai di sini sajalah sesi kita ha. Ada soalan tak? Saya rasa semua um, Macam tak ada soalan pun. Tak ada okay. ya Tak uh, ada Oh ada lah, uh, ada soalan. Oh ada. Ada soalan Ha? Ah uh -uh. Kami nak ke Masme, bertanya Dana. Oh, nanti nanti kita dat, Masme uh, Masme, Mas data Masme, Mas data Okay, doktor bagaimana kita nak mendapatkan idea untuk menjual produk apa? Itulah saya kata idea, idea innovation tu kan ada empat idea innovation yang Uh, yang dah di, di yang dah dibagi tahu. So you nak cater tu mana punya market? Uh, you kena tahu market mana yang you nak cater. Cater tu maksudnya market mana yang you nak fokus. Ah, uh, dia begitu. Kalau kata you memang nak jual F&B, F&B tu maksudnya makanan lah. Sebab macam saya bagi contoh cupcake tadi tu kan. Ah, uh, cupcake lah tapi cupcake macam-macam cupcake kat luar sana tapi cupcake apa yang you nak jual ah uh, dia begitu so you kena tahu apa yang you nak jual uh, bukannya macam uh, ada yang tahu ada yang tak tahu ke apa you tanya orang ke apa you kena buat market survey uh, you kena tengok apa yang need sekarang tengah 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 ada sebab kadang-kadang ada buat orang buat bisnes tu daripada rumah aja tapi dia buat bisnes masak-masak lepas tu dia masuk dalam dalam uh, grab lepas uh, siapa nak order makan itu pun bisnes juga uh, okay so kalau tanya saya apa bisnes yang nak dijual Saya rasa you kena cari You kena buat market survey lah You kena buat market survey apa yang you nak buat Okay Saya rasa Nazmi Itu je kot okay. Dah tak ada orang dah uh, Anyone okay. yang can take the picture Kalau boleh semua on uh, Gambar Semua on video uh, On the camera Supaya Gambar tu nampak And then boleh kita boleh tangkap gambar kan? Tak boleh on video ah, betul tak betul, betul anyone. Betul. Ah, on video anyone. Saya pula jadi moderator ya. Yeah. <laughs> <laughs> ha, eh cantik eh tiga orang tu. <laughs> cantik. Okey. Alamak, uh, alamak. Tu. Semua Cantik. on video supaya uh, Supaya uh, Organizer boleh take the picture Semua on video please Saya Cantik. pula yang menyuruh ha. Cantik Cantik eh, yang baju pelangi tu, Itulah Itulah <laughs> Ada tiga orang tu baju pelangi tu <laughs> Oh <laughs> ha. okay. Cepat Oh, oh okay Cepat cepat on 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 your video now supaya kita cepat sikit tangkap gambar. Nazmi boleh tangkap gambar Nazmi? Em. Um, Letak ya, saya okay. problem sikit screenshot. Ha. Kena uh, So siapa yang ambil? Saya saya ambil. Saya yang Cantik ni, cantik ni. Cantik. Boleh. Okey. ah, eh. uh, uh, semua Tumbuk standby muka senyum. Muka senyum. Meret uh, tak nampak lah internet uh, internet perhai. Ha. dia tak dia Muka tak, tak load semua. Dia tak so, boleh senyum. so. Syafiq boleh Syafiq. Boleh screenshot tak? Lah? Internet perlahan lah. Okay. Ni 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 ada. Okay. Satu, dua, tiga eh 2 3 2 3 okey terima kasih bye terima kasih semua terima kasih atas okey saya pas tu kepada moderator eh thank you okey doktor terima kasih a uh, sebelum kita akhiri majlis ataupun sesi kita pada petang ni suka untuk saya maklumkan bahawa link kehadiran dan e-sijil a uh, telah diberikan pada ruangan chat di Google Meet dan juga YouTube. So, uh, para pelajar pelindung boleh take note lah. Baik, uh, terima kasih kepada yang dihormati. Uh, terima kasih kepada yang dihormati doktor uh, atas perkongsian ilmu yang sangat menarik. Dengan ini majlis kita sudah sampai ke pengakhirannya. Majlis sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih kepada tetamu jemputan kita atas kesudian untuk hadir secara virtual di program Renotech Webinar Series Masmed Innovation and Entrepreneurship pada petang ini. Dari saya saudara Najmi Hakim selaku pengacara majlis pada petang ini selesai sudah tugas diberi di masa bersua lagi sekian sahaja daripada saya sekian wabillahi taufik semoga berjumpa lagi Terima kasih, Terima kasih. Thank you, Rasa. Thank you so much. Thank you, Rasa. Thank you. Thank you semua. Eh, jangan lupa. Eh, jangan lupa isi itu yang i e, semua i e, i, i, i e, e, tu. Isi jil. Apa nama dia? Ha, isi gel. Hmm. Ha, cuba, betul. cuba isi balik. Ni ada ni ha. Kehadiran dengan hmm. isi gel. Isi, isi cepat. Aku, aku pula esok Ha. <laughs> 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 nanti dapat ni isi gel uh, pencerama. ah oh ya ke? <laughs> tak hmm. apa. <laughs> Aduh. Ha. Keluar lah Ada keluar <laughs> lagi <laughs> doktor Kalau ada apa-apa nak tanya Boleh lah tanya no problem Lepas-lepas ni Nanti D nanti minum-minum lah Okay lah <laughs> Okay thank you I out ya yeah? Okay doctor. thank you so much Thank bye. you doctor. Okay bye Okay doctor bye Bye Thank you, Doctor. Thank you. Bye. See you. Bye. Thank you, Anisa. Doctor thank you so much. Adik, uh, Doctor Thank you, YDP, YDP, JPK, JPK College. Yalah. Enjoy. Thank you, Nazmi Eh, tiba. <laughs> <laughs> Thank you, geng-geng pelangi. <laughs> Patut tak buka kamera. Takut tersebar luas hmm. pelangi dia. <laughs> ada lagi Ini eh, pelagi kan game mendung lah Game mega mendung So lapar Pak Badrul Pak Badrul sila keluar ya Aboy Pak control. Kita okay, eh. Okey, Pak. Terima kasih. Ada tak gambar apa ni? Tak ada. Tak ada tangkap dah. Okay, <laughs> dah habis dah tu. <laughs> okey, Pak. Thank you. Okey, okey. Bye. <laughs> Okay. Terima kasih semua. Sama-sama kasih. Nazmi bila nak balik? Ha, Kelantan kan kena PKPB. Ya ke? ah. Hari itu tak eh. Ada okay. kes positif. Oh, okey. <laughs> okey, alright. ada dua orang. Ah. Ha. Tempat tempat Nazmi ke tempat? Haa. -ha. Ayo hati-hati. Alah baru dua orang. Kita orang kat shalam kelang tu <laughs> dah beratus. <laughs> Haa. Ah, ah, Haa itulah. Okey Nazmi bye. Thank you tau. Okay bye sir. Thank you sir. Bye. Bye take care. Ya yeah, MC for today signing off.